Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat kembali lagi ke channel saya. Baik, untuk video kali ini seperti yang dijanjikan adalah bahagian 2 untuk Selangor Kertas 2 bermula dengan soalan 6. Bagi yang tak tengok part 1 boleh tengok part 1 dulu. Okey, part 2 ni adalah allegedly the last video untuk 2022 punya trials, series of trial dalam playlist 2022. Alright, so insyaAllah kalau ada betul-betul ada masa ekstra baru saya akan buatlah video yang seterusnya. Okay, insyaAllah. Alright, kita sambung. Nombor 6, diagram 6.1 and 6.2 show the effect of electron when red light and violet light are shown on the same metal. Okay, so kita tengok sini, dua-dua rajah ni mempunyai metal dari jenis yang sama, tetapi disinarkan dengan cahaya pada wavelength yang berbeza. Macam mana tiba-tiba cikgu boleh tahu ni? Tak ada tulis pun cikgu pasal wavelength. Itu sebabnya kita kena ada sikit pengenalan tentang photoelectric effect. So photoelectric effect ni fenomena apa? Kita tengok A dulu. So photoelectric effect is occurred when a metal surface, satu permukaan logam, disinarkan, illuminated by a beam of light, and that beam of light have certain frequency. Ada frekuensi tertentu. Okay, yang mana pada video yang lepas-lepas saya dah maklum bahawa the frequency of photon should be equal or more than the F0, which is the threshold frequency atau frekuensi ambang. Ni syarat untuk photoelectric effect berlaku. Photoelectric effect hanya akan berlaku kalau cahaya iaitu photon membawa frekuensi yang lebih besar atau sama dengan frekuensi ambang. Okay, threshold frequency. Right. So dalam kes ni, daripada idea tentang photoelectric effect yang saya ceritakan tadi, dalam 6.1 dan 6.2 pun kita boleh detect bahawa 6.1 tidak ada elektron atau fotoelektron yang dibebaskan. Okay, tapi dalam 6.2 berjaya mengeluarkan fotoelektron daripada permukaan metal. Bermaksud berlaku tak photoelectric effect di sini? Dalam 6.2 berlaku. Dalam 6.1 photoelectric effect tak berlaku. Okay, there's no electron being emitted out from the metal surface, thus there is no photoelectric effect. Sebabnya apa? Sebabnya mestilah ada kaitan dengan frekuensi foton atau frekuensi cahaya warna merah dan perbandingannya dengan frekuensi ambang untuk 6.1. Frekuensi ambang untuk metal ini. Tapi dekat sini frekuensi ambangnya masih sama sebab metalnya sama dalam 6.2. Cumanya cahaya ungu ataupun frekuensi foton yang dibawa oleh cahaya ungu sudah pun at least menyamai frekuensi threshold untuk rajah 6.2. Itu idea dia ya. Right, kita teruskan. B1, based on 6.1 and 6.2, compare the wavelength of red light and violet light. Okay, yang ni boleh pakai mana-mana cara yang awak dah pernah belajar dulu. Contohnya, kalau saya dululah warna pelangi kan, Michael Jackson, kena halau, balik India Utara. Okay, contoh lah kan. So, merah, the red. Okay, kita highlight red dulu. Kemudian kita cari ungu di hujung sini, ungu. Right, di situ kedudukan antara dua cahaya yang kita dah sedang gunakan. Merah being the largest wavelength, paling kiri, ataupun merah mempunyai wavelength paling panjang. As we move to the right, the wavelength decrease. So the shortest wavelength amongst all the colours are ungu, violet. Okay, so dekat sini
kita boleh compare the wavelength of the red light, merah, is longer than the wavelength of violet light. Okay, done. Selesai untuk B1. B2, compare the electron effect for red light and violet light. Okay, so kita nak tengok elektron tu berjaya di-eject tak? Okay, dalam 6.1, elektron tak berjaya dikeluarkan. Dalam 6.2, elektron berjaya dikeluarkan. So, awak nyatakan dalam bentuk ayat, the red light, there is no electron emitted. When the violet light illuminated on the metal, it releases ataupun the electron is being released. Right, some of the buku guna perkataan photoelectrons. Bukan that electron is coming from photoelectric effect. So kita panggil dia photoelectron. Right, nevertheless, nombor 3, compare the frequency. Nak compare frequency of red light and violet light. So dari segi frequency, we are going to make use of the formula or relationship of V equals to F lambda. Okay. Now, maklumat yang kita dah ada tadi is wavelength lambda. Dan sekarang kita nak cari pula apa hubungan lambda dengan frekuensi. Kan soalan minta frekuensi kan. So kita separate them. Untuk cari relation kita separate. Whether kita letak F depan, either kita letak F depan ataupun lambda depan. Okay, cuba kita letak frekuensi lah, F di depan. So F kita tinggal di depan, tinggallah V bahagi dengan lambda. I'm highlighting again those two parameters or two variables yang kita sedang cari relationship-nya. Now from here we know that whenever the wavelength is longer, the frequency become lowered, jadi decrease. Okay, it is vice versa. Vice versa juga, kalau lambda pendek, frekuensi tinggi. So because of the wavelength of merah, wavelength of the red just now is longer, then the frequency of red is smaller. Okay, terbalik lah frekuensi dengan lambda, terbalik. Okay. Next is relate the electron effect. Elektron keluar ke tak keluar ke dengan frequency of light. So the answer is when the frequency of light is high, apabila nilai frekuensi besar, electrons are able to be emitted out from the metal surface. Bila frekuensi tinggi, elektron dalam kes ni berjaya dikeluarkan. Right. Seterusnya, soalan pengiraan C1, given the wavelength of yellow light, yellow pula, 580 nanometer. This is wavelength. Hati-hati ya pelajar-pelajar, dekat sini ada gantian nano. Ada gantian nano. So, again, bagi yang tak tahu nano tu apa, nano adalah nilai gantian untuk panjang, dipanggil prefix, bukan panjang lah, sorry, meter tu untuk panjang, nano tu adalah prefix gantian untuk satu nilai. Okay, yang kita tak nak tulis kosong-kosong dia banyak-banyak. So it is 10 to the power of negative 9, refers to nano. So yang ni awak perlu pastikan nilai gantian awak adalah nilai nombor magnitude yang didarab dengan prefix. Tu. This will be the wavelength that you are going to substitute into the formula. Alright. Calculate the frequency. Cari frekuensi. Tadi kan V equals to F lambda. And because of the yellow light is a visible light, and it comes from the family of electromagnetic wave, so our V here are going to be changed to C. So jadilah C equals to F lambda. Okay, kerana halaju cahaya sudah pun maklum, sudah pun kita tahu nilai dia constant. So untuk cari frekuensi is C divide by lambda.
Okay, I'm doing it here, doing the calculation on the side. So C is 3 times 10 to the power of 8 divide by the wavelength 580 darab 10 kuasa negatif 9. Right. So here tekan calculator. Tekan calculator berapa nilai dia. Okay, so jawapan yang saya dapat adalah 5.172 darab 10 kuasa 14. Frekuensi unitnya dalam hertz. Okay, tolong ingat Ya. Buah? Tak mau? Ni. Ambil Tak nak. Hadiah lah. Hadiah apa ni? Ambil lah, tak hadiah semalam. Tapi kenapa? Kenapa dia ada semut? Nantilah kita keluarkan. Bawa pergi depan. Bye. Bye. Okay. Sambung. Soalan C2. The threshold frequency for metal. Okay, diberi maklumat threshold frequency. Apakah simbolnya? Frekuensi, lepas tu letak not, letak kosong. This is threshold frequency. Minimum frequency untuk photoelectric effect berlaku. Alright. Predict the effect of electrons when yellow light is shown on the metal. Alright. So katalah metal tu diberi maklumat frekuensi threshold dia banyak ni. Frekuensi yang dibawa oleh cahaya kuning tadi berapa? 5.172 darab 10 kuasa 14. Alright, di sini awak kena tahu bahawa photoelectric effect berlaku bila? Tadi saya dah cerita kan? Bila yang photoelectric effect akan berlaku? Yang akan keluarkan elektron tu? Jawapannya, frekuensi foton ataupun mana-mana cahaya, kuning ke, hijau ke, merah ke, mestilah sekurang-kurangnya sama atau lebih daripada threshold frekuensi. Cuba kita banding. Cuba tengok ni. 5.17 ni kuasa sama kan? Ni kuasa 14. Ini pun kuasa 14. So 5172 dengan 503. Mana lebih besar? Jawapannya frekuensi foton lebih besar dari frekuensi threshold ataupun frekuensi ambang. Okay, dengan kata lain tu memberi jawapannya lah. There will be electron emitted. So berlakunya photoelectric effect. Dan soalan tanya, jangan awak jawab photoelectric effect berlaku. Dia tanya predict the effect of electron. Maksudnya berlaku tak, keluar tak elektron. Tu jawapan dia. Jawab soalan. Sila jawab soalan. Memanglah awak tahu berlaku photoelectric effect, tapi soalan tanya ke photoelectric effect berlaku ke tak? Soalan tanya, adakah elektron berjaya dikeluarkan? Betul lah, elektron berjaya dikeluarkan. Okay, kemudian 2 markah. Ni untuk 1 markah. Explain your answer. Explain. Kenapa nak explain pula? Kenapa boleh berlaku pengeluaran ataupun pembebasan elektron itu? Because the frequency of the yellow light is higher than the threshold frequency. Nyatakan semula reason yang kita dah cerita tadi ni. Syarat untuk photoelectric effect berlaku adalah frekuensi foton mesti sekurang-kurangnya sama dengan atau lebih besar. Okay, kalau lebih besar lebih bagus lah. Lebih besar confirm berlaku lah. Minimum sama dengan. Okay, sekurang-kurangnya sama dengan threshold frekuensi. Frekuensi ambang. Habis untuk soalan 6. Terus ke soalan 7. Right, rajah 7.1 menunjukkan imej tangan yang terbentuk oleh sebuah cermin cekung. Concave mirror. Kalau soalan bagi tahu jenis mirror, okay, highlight lah mirror tu supaya ada dalam subconscious mind awak, untuk awak rangka jawapan. So kita boleh tengok imejnya dibesarkan. Okay, imejnya dalam rajah 7.1 tu dibesarkan. Soalan pertama, nyatakan fenomena. Jawapannya pantulan sebab cermin. Okay, B, nyatakan karakteristik image form. Yang ni awak boleh tengok image daripada rajah 7.1 dan awak nyatalah satu yang paling selamat. Kalau saya akan pilih magnified. Okay, terus stating the obvious. Okay, no risk involved. Okay, ataupun ni pun no risk juga kan, upright, tegak.
Tak ada jadi songsang kan, tak ada terbalik kan. And virtual macam biasalah. Okay, this is risky lah, lebih risky lagi. So ambil yang less risk. Okay, jangan kita cari jalan yang susah lah. Right. C, draw a ray diagram to show the formation of image in the concave mirror. Alright, yang ni kita nak lukiskan apa terjadi pada image. Berapa ray yang kita nak guna? Jawapannya 2. Okay, dan dalam kepala kita mesti tahu bahawa yang awak sedang lukis ni adalah mirror yang akan melibatkan pantulan. Cahaya tidak akan menembusi cermin ini, sebaliknya dipantulkan. Baik, itu satu. Kedua, concave. Apa sifat concave mirror? Jawapannya converge. Converge means focus. Apa maksud fokus? Cahaya jatuh atas titik fokus. Okay, cahaya difokuskan pada titik fokus. Alright, gunakan pembaris untuk awak mula melukis. Okay, lukislah ray yang pertama parallel to the principal axis. Okay, buat satu garisan selari dengan principal axis. Jangan lupa anak panah. Apa berlaku pada cahaya ni? Jawapannya adalah datang pada sifat concave mirror. Concave mirror sifatnya apa? Fokus. Fokus tu pergi mana? Cahaya jatuh atas titik fokus. So garis sehingga mana menyentuh titik fokus. Guna pembaris. Saya mungkin ada sengit sikit lah. Saya tak pakai. Saya tak ada pembaris dekat dalam ni. Sorry. Alright, itu ray yang pertama. Ray yang kedua datangnya daripada the center of curvature, ataupun 2F lah kalau dalam rajah ni. Biasanya C kan, F dengan C, center of curvature. Letak pembaris awak betul-betul dekat center of curvature atau ni, titik ni, dengan kepala image. Letak betul-betul atas tu, and form a straight line. Form a straight line until it touches the mirror. Touches the mirror macam ni ya. So like so. Alright. So the first ray, the actual ray, the first ray is coming from the head of object. Sebenarnya cahaya tu datang dari kepala objek pergi ke cermin, tapi disebabkan oleh betul-betul selari dengan center of curvature, cahaya tu dipantulkan semula ke titik tengah. Itu reason dia kenapa kita buat macam tu. Dia pergi to and fro, dia pergi ke cermin, terpantul semula ke titik tengah. Okay, macam tu. Now we can see that obviously both red ray lined and the green one doesn't intercept at any point. Okay, tapi ada probability untuk intercept di sebelah kanan because it is converging, more converging on the right hand side. So apa kita buat adalah kita extrapolate, panjangkan kedua-dua ray yang kita dah lukis tadi until it intercept at one point. Sampai satu tahap dia akan bersilang pada satu titik. So that will be the position. Saya ulang, that interception will be the position of the image. Bukannya image, tetapi position of image. Ada pelajar yang suka buat macam ni. Inilah image dia, persilangan. Mudah betul buat kerja. Kalau objeknya berbentuk anak panah, kenapa image dia jadi titik? That is one common sense yang awak perlu ada dalam kepala otak awak. So because of the objek anak panah, image mestilah bentuk anak panah. So it is actually the position. Apa yang awak perlu buat adalah menggariskan sehingga mana menyentuh principal axis. That will be your image. Lukislah dalam bentuk anak panah juga. Right. So the image is formed, and the position of image is marked whenever the rays are being intercepted. Macam tu Right. So here is your image.
Alright. D. Table 7 shows the characteristics of anti-theft mirror in a shop. Anti kecurian anti cermin cegah kecurian. Okay. Ni tahu kan, dalam koperasi sekolah awak tahu cermin jenis apa kan? Confirm lah. Convex. Confirm convex. Concave tak mungkin. Okay, concave tak mungkin. Convex. So diameter mestilah besar. Diameter besar. Dapatlah kita calon. Alright. So base blah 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 state the most suitable characteristic of curved mirror to be used so that the, okay, ni penting, the entire interior of the shop is clearly visible. Semua benda yang dalam kedai tu boleh nampak dengan jelas melalui cermin itu. Ini kehendak soalan tu yang pertama. Kenapa saya highlight, cikgu? Kenapa cikgu highlight? Kan ke cikgu dah dapat jawapan tadi? Highlight kenapa, cikgu? Jawapan yang pertama adalah reasonnya. Okay, reason kenapa kita highlight. Yang pertama, awak nak bagi reason untuk menjawab soalan itu. Kita bukan nak cari cermin yang besar sebab dia cantik. Cermin yang besar sebab dia memenuhi ruang ke apa ke. Kan, sebab dia lebih berkilau ke? Tak. Kita nak menjawab soalan tu. Tu yang pertama. Yang kedua, kenapa kita highlight? Kerana kita tak nak jawapan kita ada mengandungi ayat dalam soalan. Teknik menjawab. Jangan pula awak jawab ni, can be see clearly, ataupun it is clearly visible. Tak nak lah. Kita tak nak reason kita tu dipetik daripada soalan. Tu dua reason Baik, yang pertama, jenis. Of course, kita akan ambil convex because it have large field of vision. Wide field of vision. Okay, setengah skema jawapan dia guna perkataan wide. Wide ataupun large. Boleh lah mana-mana antara dua tu. Okay, yang ni secondary lah. Image is diminished. Dia jadi kecil-kecil sebab vision dia besar kan. Vision dia besar. Semua yang ada dalam kedai tu, wa'imah rak yang sebesar, lebih besar daripada cermin pun akan ada dalam image tu, akan ada dalam cermin. Obviously rak yang ada roti, ada apa semua kan, peti ais, mestilah lebih besar daripada cermin tu. Tapi image-nya ada di dalam cermin, mampu dibentuk di dalam cermin. Itu yang penting. Kalau tak, nanti ada yang mencuri, nampak tangan je. Nampak tangan saja dekat cermin tu, tak tahu siapa pelaku dia. Which is tak sesuai, tidak menjawab soalan. Nombor 2, diameter mesti besar. Kerana lebih besar diameter cermin tu, lebih banyak cahaya boleh dipantulkan. And in fact, lebih banyak cahaya yang dipantulkan, lebih cerahlah image yang terbentuk. It is coming from the kehendak soalan can be clearly visible. Okay, ni. Yang ni yang akan menjemput jawapan ataupun yang akan menyebabkan awak tertulis jawapan yang ada dekat sini. So do not quote from the question. Do not quote from the question. Jangan ulang petik daripada soalan. So last sekali E, awak kena pilih mirror yang sesuai, mirror G. Right, terus nombor 8. Diagram shows an electromagnetic wave propagating through air. Right, soalan pertama, EM wave ni apa? EM wave is a wave that consists of magnetic field and electric field that is perpendicular to each other. Kedudukan dia 90 darjah. Okay, kedudukannya 90 darjah. So itulah dia electromagnetic wave. It is a wave that consists of combination of electrical and magnetic field. Electric and magnetic field that is perpendicular or 90 degrees to each other. Right, exercise B. Table shows 3 types of electromagnetic wave and their uses. Ni kegunaan dia. Remote control pakai infrared, radio pakai radio wave, radar pakai W. Okay, soalannya, what is W? So radar kita guna microwave. Kenapa? Microwave is situated dalam electromagnetic wave punya spektrum. Microwave dia duduk sebelah radio wave je.
Radio wave ni ada longest wavelength, so it can travel further. Tapi kelemahannya adalah kuasa penembusan dia sangat lemah. So we use microwave. Microwave ada wavelength yang panjang, and in fact ada sedikit kuasa penembusan. Penetrating power dia juga enough to tembus, enough to penetrate the atmosphere. Alright. So itulah jawapannya. So sebab-sebab yang kita boleh letak dalam reason adalah antaranya adalah microwave has short wavelength seperti saya maklum tadi, and because of it have short wavelength, thus it have high frequencies. Tujuan dia supaya boleh penetrate the haze, penetrate the rain or snow, and even the clouds. So dapatlah the wave to reach the to reach the destination lah. Right. Next, see. Diagram shows a communication system involved in transmitting information between two distant location. Nampak tak? Ni dekat permukaan bumi tapi satu tempat yang jauh ni. Satu tempat yang jauh. This is transmitter and the receiver. So kita nak transmit the wave from transmitter to receiver at a long distance. Long distance. Right, kita tengok soalan dia. Okay, ciri yang pertama adalah the type of wave. So type of wave yang kita pilih adalah microwave because can penetrate through the atmosphere. Yang kedua, the diameter of the receiver. Ni receiver dia, diameter receiver dia ni kita nak besar ke nak kecil. Jawapannya larger diameter to receive more signals. Untuk menerima isyarat dengan lebih banyak, dengan lebih baik. Alright, nombor 3, location of the transmitter and receiver diletakkan di tempat yang tinggi ataupun top of the hill ni contoh lah kan. So put at a higher place pun boleh, ataupun high place boleh, so that it can receive more information ataupun wide receiving range ataupun easy to receive signals without any blocking. To avoid blockage of signal, mengelakkan daripada signal itu terhalang oleh struktur bumi ataupun bangunan. Right. Habis nombor 8. Jom kita tengok soalan bahagian B nombor 9. Baik, nombor 9 shows a frog leaping on a floating lily pad. Ni ada daun teratai daun teratai. Dia lompat daripada satu daun teratai ni ke daun teratai yang satu lagi di depan dia. Alright. So soalan pertama, A, what is meant by momentum? So momentum through formula is M times V. Mass times velocity. So it is a product. Product means hasil darab. So hasil darab jisim dan halaju. Hasil darab jangan pula buat momentum is mass times velocity. Tak tepat lah. So darab dalam bentuk perkataan kita panggil dia product. Bahasa matematik ni product. Alright. B, based on the concept of momentum, explain how the lily pad moves backwards. Ini penting. When the frog leaps forward. So the case here is as the frog move forward or jump forward to this lily pad in front of it, this lily pad that the frog leaves are going backwards, moving backwards. Bergerak ke belakang. Ni kaitan dia dengan tajuk explosion. Dalam konsep explosion lah ada tajuk momentum. Let's see how the marks are given. Number 1, the frog jump forward with a velocity. Kita mention dulu. Kata itu melompat dengan satu kelajuan dan membawa momentum, carries the momentum while jumping. So according to the principle of conservation of momentum,
which is the total momentum before collision, equals to the total momentum after collision. Jumlah momentum sebelum pelanggaran, total momentum before collision, and after collision is zero. Total momentum before equals lah kan. Ni saya tak pasti lah ni. Okay, tapi kita ambil daripada sini, the total momentum before collision equals to the total momentum after collision. Jumlah momentum sebelum dengan selepas pelanggaran adalah sama. Okay, a momentum of equal magnitude but opposite direction is produced, cause the lift to move backward. So jumlah momentum yang dihasilkan daripada lompatan ke depan adalah sama dengan jumlah momentum yang dihasilkan apabila lily pad bergerak ke belakang. So sekejap ambil highlighter. Okay, so the momentum here and momentum here are going to be the same. Total momentum are going to be the same, but in opposite direction. They are moving in opposite direction. Perkataan opposite tu wajib dan tidak boleh ditukar dengan perkataan yang mungkin bunyinya hampir sama. Different direction. Betul tak kalau saya jawab different direction? Salah, tidak tepat. Okay, bertentangan, opposite means bertentangan, tak sama dengan berlainan. Arah berlainan tu bukan bertentangan, tidak semestinya. So must use the word opposite direction, not different direction. Okay, make sure awak guna perkataan tu lah. Alright, selesai. C diagram shows a water bottle rocket. Okay, ini dia punya rajah dia. Kita isi air. Kemudian ada bahagian nozzle, tempat di mana air akan terpancuk keluar. Kemudian ada fin di sebelah side of the water bottle rocket and the cone, okay, in front of the ataupun at the top of the rocket. Table 9 shows the specification of 4 types of water bottle PQRS with different characteristics. Okay, so tu ciri-ciri dia. Ciri-ciri untuk 4 water bottle rocket PQRS. Boleh pause dulu. Okay, sekejap sebelum pause tu kita baca soalan sampai habis dulu. Okay. So, you are assigned to obtain a water bottle rocket that can travel far. Saya akan highlight water bottle rocket that travel far supaya saya tahu kehendak soalan. Okay, bukan yang cantik, bukan yang panjang, bukan yang laju, tapi boleh travel faster. Boleh travel far. So choose the most, pilih satu je lah the most suitable water bottle rocket and give reason for your choice. Alright, now is the moment where you pause this video to draft your answer, right? Okay, boleh pause. Alright, the answer for this question is here. The first aspect is to have a small mass. A rocket that have a small mass will give you a higher acceleration, menghasilkan pecutan yang besar. Okay, so dengan pecutan yang besar boleh travel far, boleh travel jauh. Number 2 is to have a rocket that have aerodynamic shape so that it can reduce the air resistance, mengurangkan rintangan udara. Jangan salah pilih Dekat situ dia ada pilihan apa? Aerodynamic and oval. Oval ni nak macam ellipse juga kan? Okay, so aerodynamic paling sesuai. Okay, jangan pilih aerofoil. Kalau ada aerofoil tu untuk bentuk sayap kapal terbang, untuk ada apa dipanggil lift force. So number 3, the volume of water is about 1/3 of the volume of the bottle. Okay, 1/3. Air tu 1/3, bukan 1/5. 1/5 sikit sangat, terlampau sikit kan.
So the reason is to increase the momentum in impulsive force. So jumlah air yang banyak, agak banyak 1/3 daripada botol tu membantu menghasilkan daya tujah ke belakang dan meningkatkan momentum roket supaya boleh travel jauh. Masih lagi kita menjawab ke arah kehendak soalan, travel further, travel far. Number 4, the launching angle must be 45 because during projectile motion ni macam ni projectile motion tu macam game apa tu? Game apa tu yang tembak-tembak babi tu? Yang macam ni. Kita letak angle tu kan, lepas tu kita langgar. So to get the furthest range, untuk dapatkan jarak paling jauh dalam projectile motion, you must use the angle that is 45 degrees. Produce largest range, paling jauh. Kalau awak tinggikan lebih dari 45, dia akan jatuh. Dia pergi tinggi, dia jatuh awal. Kat situ lebih kurang. Kalau rendah lagi, lagilah jatuh awal macam tu. Right? So the 45 angle is to able the rocket able to propel further horizontally, ataupun boleh guna perkataan largest atau longest range. Okay, dia panggil range. So the rocket that is most suitable is S, yang paling sesuai berdasarkan ciri-ciri tu. And because kita nyatakan balik semua ciri-ciri tanpa sebarang reason. Alright, so I guess that's it. Saya nak bincang sampai nombor 9 je lah. Alright, so this sums up everything untuk paper 2 Selangor. Hopefully semua dapat manfaat daripada sini, InsyaAllah. Semoga usaha awak Allah balas dengan kejayaan. Okay, kalau ada apa-apa yang nak ditanya atau nak di komen, boleh komen dekat bawah. Okay, I'm up for it. Okay, I'm waiting for the comments and I'm going to find time to reply your comments. Okay, hopefully. Okay, semoga kat mana pun awak ada, sekolah mana pun awak ada sekarang, cikgu mana pun yang mengajar awak, ataupun macam mana pun situasi yang awak ada sekarang, reputasi atau grade yang awak sedang pegang sekarang, saya berdoa supaya Allah permudahkan perjalanan awak nak menjawab fizik. Semoga fizik awak A+, InsyaAllah. Okay, semoga kejayaan milik awak. Okay, jumpa lagi. Terima kasih support video saya selama ni. In case dah khatam semua yang 2022, you can always tengok 2021 and also 2020. Okay, yang tu semua valid lagi, InsyaAllah valid lagi untuk awak ulang kaji. Terima kasih. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye bye.